عملا صالحا. ما هو العمل الصالح؟ عدم الشركية مع الله بشيء، وخاصة المحبة. وإن أشركت في محبتك لله فسد حبك لله وأصبحت مصلحة. وأعرف إياك أن تتزاكى مع ربك سبحانه وتعالى، لأن الله يعلم السر وأخفى. Maka di antara perkara yang perlu kita ketahui bahawa jangan kita menyutukan rasa cinta kita dengan Allah Subhanahu wa taala sesuatu pun. Summa ilaina iyabahum ar-ruju' ilaina summa alaina hisabahum fain harba. Sebagaimana firman Allah, zabbit awra'ak ma rabbak. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, summa ilaina iyabahum, kemudian manusia itu akan kembali kepada kami dan akhirnya manusia akan dihisab semua perbuatannya. Sesahih al-mahabbah wa mafhum al-mahabbah ma'a al-khalq kay tatasahhah ma'a al-haq. Lian al-mahabbah la taqbalu wajha wahida. Lidzalik Allah a'tana al-mahabbah bil itlaq. فأحب البشرية كلها، وبعد ذلك نقض من نقض ووفى من وفى. Jadi perbetulkan rasa mahabbah cinta kita kepada seluruh makhluk, maka barulah kita mendapat makna hakikat mahabbah dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah qala lana wa nahnu fi 'alam az-zarr hadhihi al-kalima wa ajabna ألست بربكم؟ قلنا بلى. ما معنى بلى؟ نعم ولا لا؟ نعم بلى. تقدير الكلام ألست بمحبوبكم؟ قلنا بلى. والمحبة في العمل وليس في الكلام. فأبرزنا إلى عالم التكليف، لأن بعد التكليف حساب. فلا يظن أحد منا أنه سيرجع إلى ربه دون محاسبة. اللهم سلم يا رب. Sebagaimana dalam alam arwah dahulu, Allah Subhanahu wa taala bertanya, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu? Bukankah kita menjawab bala, iaitu ya? Maka ketika mana Allah taala bertanya, bukankah aku Tuhanmu, bermaksud bukankah aku ini kekasihmu? Maka kita mengiyakan kata-kata tersebut. Dan apabila kita datang ke dunia ini, kita berada dalam alam taklif, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghisab kata-kata kita tersebut. Jadi kata-kata bala itu bukan sekadar kata-kata dididah, tapi kita perlu tunjukkan dengan tingkah laku kita. Kama kharajta min rahim ummik bila syai sataliju rahim rabbika al-qabr bila syai kafa wahman fi hadhi dunya al-kazibah. Sebagaimana kita keluar daripada perut ibu tanpa membawa sesuatu pun, begitulah kita ke mana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa membawa sesuatu pun. Maka di antara dua keadaan tersebut, maka semuanya adalah penipuan semata-mata. Di Mesir الان عم يكتشفوا على ايام الفراعنه قصورهم تحت القبور ذهب فنت كل الذهب فنى كل الأجساد وظل الذهب كما هو فرجع إلى المتاحف إلى الدنيا ما أخذوا شيء معه. وهؤلاء فراعنة فراعنة ما كان لما يموتوا نزل الذهب معهم انتهت أجسامهم ورجعت رجع الذهب إلى الدنيا من فوق أول جديد حطوا بالمتاحف. يعني الشيخ mengatakan contoh dia Fir'aun yang memiliki kekayaan yang begitu luar biasa. Yakni Fara'inah mana jamak Fir'aun ataupun raja-raja sultan-sultan sejak zaman Fir'aun, ataupun Syekh mensyarahkan Fir'aun itu juga raja-raja yang tidak taat pada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu ketika meninggal dunia, mereka bawa harta bersama mereka dikuburkan dengan emas dan sebagainya, kononnya untuk bawa ke alam kubur. Tapi apa yang berlaku apabila umat kemudian mendapati harta emas tersebut,
maka dibongkar, maka diletakkan di muzium. Mereka kembali ke dunia. Jadi harta mereka yang dibawa alam barzah kembali semula ke dunia. Tak boleh nak bawa pun alam alam barzah, harta, emas dan sebagainya. Akhir ma aqulu lakum wa li nafsi yawm hadhihi al-ayah. سنعود إلى ربنا كما جئنا منه من عنده. لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. فكل ما بيدك ليس لك فلا تنشغل به لأنك تنشغل بما لا تملك. فهم. Jadi akhirnya Syekh mengatakan, kau akan kembali kepada kami sebagaimana engkau datang ke dunia ini, maka tanpa ada sesuatu harta pun. Ma yakhruj ma'ak min ad-dunya 'amalak la ghayr. Ringgi wahid lam yakhruj ma'ak wala sayyara wahida takhruj ma'ak wala thaw wahid yakhruj ma'ak. 'Amalak 'amalak 'amalak. Fantabih ila mafhum al-mahabba ma'a Allah 'azza wa jalla. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Syekh mengatakan ketika mana kita ke alam barzah, tidak ada sesuatu pun yang kita bawa, walaupun kereta, walaupun wang ringgit, seringgit pun kita tidak bawa. Yang kita bawa ke alam barzah adalah amal kebaikan kita, amal soleh kita yang kita akan bawa.